Hai semua, kami sudah sampai di Muka. Dan belakang kami ni adalah Menara Jam, salah satu mercu tanda di Bandar Muka ini. Betul. Pernahkah kamu datang sini, Bison? Belum lagi, Chang. Ini adalah pertama kali saya sampai di Muka ni. Sudah lama saya mau datang di sini nih. Jadi bila aku cakap yang kamu bawa saya jalan-jalan di Muka, saya memang sangat gembira. Saya memang tertarik sudah dengan di tempat dari dulu lagi. Kenapa kamu tertarik? Di Muka nih kan, selain daripada kaya dengan budaya dan adat resam, dan saya sangat tertarik dengan juada-juada yang istimewa yang diperbuat daripada sagu. Oh, pandai kamu ni, Bison. Cukuplah kita bercakap-cakap sekarang. Mari kita pergi beround-round di Bandar Muka. Alright? Jom. Bahagian Mukah terletak dalam wilayah tengah Sarawak dengan deretan pantai yang terpanjang yang menghadap Laut Cina Selatan. Mukah merupakan antara 4 daerah dalam bahagian Mukah dengan populasi lebih kurang 53,000 orang penduduk. Kaum Melanau merupakan antara penduduk terbesar di sini dan diikuti oleh kaum Iban. Selain mempunyai makanan eksotik tersendiri seperti ulat mulung, Mukah juga merupakan pusat kebudayaan bagi orang Melanau. Setiap tahun dalam bulan April, Pesta Kaul yang diraikan oleh nelayan tempatan merupakan antara acara penting di sini dan kini menjadi acara tarikan pelancong. Balau atau lebih dikenali sebagai rumbia merupakan sumber ekonomi utama masyarakat Melanau di bahagian Mukah. Penghasilan tepung sagu di sini telah menjadi penyumbang utama kepada ekspor tepung sagu Sarawak ke seluruh dunia. Bison, tadi kamu cakap mau makan itu ulat sago ataupun ulat mulung ataupun di Sabah? Buton. Butot kan? Ya. Sekarang di sini saya sudah order untuk kamu, okey? Bagus. Itu yang saya mau nih. Yang ini umai, makanan untuk orang Melanau kan? Yang ini ulat mulung. Kita masak dengan serai, dengan bawang, macam tu. Inilah ulat mulung dorang. Di Mukah ni dia memang banyak pilihan untuk seafood, ikan lah, udang. So umai ni salah satu makanan istimewa di Mukah ni. Wah, ini wangi oh. Wah. Ini terong iban masak dengan ikan salai lumik. Yang ini ikan panggang. Jadi ini ikan apa? Ikan tenggiri kah? Ikan tongkol. Ikan tongkol. Iya. Chang, boleh makan sudah kan nih? Sabar, Bison. Ada lagi, okey? Hai, balik-balik dia cakap ada. Apa lagi kau ada? Sabar. Ada lagi. Dari Hai, saya lapar sudah nih. Nasi baik ada nasi sudah. Dia ada cencalu yang rasanya ada masin, manis, letak limau. Dia rasa macam masam-masam. Makan dengan telur dadah dengan ulam. Wow. Pecah dengan timun. Sedap. Oh, okey. Ya, biasa orang Melanau makan. Oh, ini terakhir kacang. Ini terakhir. Ada lagi saya mendatang? salah. Terakhir. Ya, terakhir. Okey. Cuci mulut. Oh, ini Apa ni, Kak? Pisang salai. pisang salai. Ya. Oh, pisang pun boleh disalai. Ya. Bukannya ikan saja yang boleh disalai, pisang pun boleh disalai juga. Okey, ini Kak apa nih, Kak? Sagu. Tapi sagu kan yang selalu saya kenal tuh, dia putih-putih tuh yang kita rebus ya, dulu. ini sagu Melanau. Oh, ini sagu Melanau. Iya. Okey, saya rasa. Rangup. Bukan? Berlemak kan? Rangup pula nih. Jadi Kak, ini makan macam mana ni? Dicicah dua-dua? Makan ni dulu, lepas tu makan sagu. Ini tebaloi. Tebaloi nama dia. Ya, tebaloi. Jadi ini dibuat daripada apa nih? Ada tepung sagu tu, campur dia dengan kelapa. Oh, maksud dia tepung sagu campur kelapa parut. Ada telur tak? Ya, ada telur. Telur, ada gula saya Itu rasa. dia rangup tu. Lepas tu disalai lah juga. Ya, ada sampai- gula. Ini saya rasa dulu lah. Dia sabar Bison ni. Ya, ya, memang lapar Sedap, sudah. Bang sedap. Terima Okey. kasih Kak. Sama. Okey. Ni ya. Oi, jangan dulu makan, saya mau gambar dulu. Kejap. Okey, boleh makan. Okey, alright. Saya makan ini dulu lah. Boleh. Sebab ini yang saya mengidamkan, ini yang saya mau rasa betul-betul.
Sedap. Macam mana rasa? Saya mau tumpang gembira sekarang ni. Rasa butot nih dia lemak berkrim. Memang sedap dimasak kering macam ni. Wow. Sedap. Makan ni lah, semua boleh makan Son. Sedap. Ini memang disalai betul-betul lah. Memang kuat rasa asap tuh. Dan isi ikan ni dia still juicy. Maksudnya dia masih lagi tidak kering. Memang sedap. Dan kicap yang untuk cica ni pun memang masin-masin. Cang, kenapa dia makan ni? Kan kau tengok saja. Saya tunggu kamu buat review kepada penonton kita ni tadi. Okey, kau makan itu. Saya tahu kau suka ikan. Cang, senyum Cang. Memandangkan Pison kamu ni suka sangat makan butot tu atau ulat mulung, apa kata cabaran untuk episod ni kita buat ulat mulung versus butot. Macam bagus juga kau punya idea ni, Cang. Okey, saya terima cabaran kau. Ulat mulung versus butot. Tapi saya akan bawa kamu ke satu tempat untuk mencari butot dengan ulat mulung. Di mana? Adalah. Okeylah. Jomlah kita pergi cari butot. Oh, dia mesti tangkap laju-laju supaya itu ulat sagu tidak lari. Pergi sini, Bang. 1 bulan ada sudah ini ulat ini. Wow. Ulat. Kalau di Sabah kena panggil butot. Oh, jadi nanti kalau mau jual ini pun diletak dalam kan? Letak dalam lah. Wow, besar oh. Oke, saya dapat. Son, makan nanti Son. Kejap. Aduh, kena gigit. Menggigit pula nih. Oh, saya akan coba makan. Sedaplah tuh. Sedap sebenarnya. Rasa dia tadi kan. Dia lemak berkrim dan dia rasa lebih manis dan tidak ada bau. Jadi saya makan lagi sebab memang sedap. Wah, sedap. Jadi kalau mau makan ulat mulung ataupun butot yang sedap, pastikan kamu ambil ini ulat daripada batang pokok rumbia yang segar begini dan bukan yang sudah warna macam ini. Sebab kalau itu ulat sudah makan pokok rumbia punya batang yang warna coklat-coklat begini, rasa dia tidak sedap sudah. Betul kan, Bang? Ya. Oke, penonton-penonton sekalian, inilah life cycle ini butot. Ini dia punya induk. Ini baby ataupun baby ini butot. Lepas itu dia akan menjadi besar macam ini. Dan bila dia sudah matang, dia akan bertukar begini. Dia tidak akan bergerak-bergerak lagi. Dia akan menjadi macam ini dan tidak aktif. Dia akan buat sarang begini. Selepas seminggu, menurut abang ini, dia akan bertukar menjadi kumbang begini. Dari pengalaman ini, baru saya dapat tahulah untuk mendapatkan butot bukan senang sebenarnya. Sebab pengikut Abang Boy tadi, pokok rumbia tuh mengambil masa 10 hingga 15 tahun untuk tinggi. Lepas itu baru boleh ditabang. Mau dapat butot ini, kita kena kasih buruk itu batang dan pokok rumbia mengambil masa yang lama untuk tumbuh tinggi. Betul. Saya rasa sebab itulah harga butot ini bukan murah. Kan? Betul. Kalau di Sabah, 1 ekor macam ni harga dia RM2 tau. Mahal. Ya. Saya gembira lah tengok kamu gembira sekali hari ini. Macam budak-budak dia pergi cari itu kali macam main dalam lumpur macam tu. Seronok. Itulah kau siapa suruh kau alergi. Aduh, mana saya tahu lah ini badan ada pelik sikit lah. Kalau kau tidak alergi, kau boleh sama macam saya sekarang macam ni juga. Walaupun kita belum memasak, kamu mesti cuba masakan saya nanti, Bison. Mestilah, Bacang. Nanti saya rasa aja kau risau. Saya confirm kamu kan suka dan saya confirm saya akan menang hari ini. Okey, nanti kita tengok siapa yang menang. Saya pun yakin yang saya punya butot akan menang dalam cabaran kali ini. Alright, Bison. Untuk cabaran hari ini kan kita akan mencari bahan-bahan kita ni
tamu muka sini. Okey, Alright, ready? jom. Jom. Son, Ha. di sini kita akan berpecah untuk mencari bahan-bahan kita, okey? Boleh. Alright, boleh? Okey, alright. Jom, Jumpa nanti. jumpa nanti ya. Okey. Ui, lawak oh Nina. Macam mana? Ngam? Lawak? Cara serai. Okey, kita sudah cari bahan yang terakhir untuk menu saya hari ini lah. So, kita akan cari pisau sekarang, okey? Jom. Oi, Chang. Oi, Lambat juga kau. mencari bahan-bahan saya. Tiap lah. Sudah lengkap. Saya lengkap sudah. Alright. Memandangkan bahan-bahan kita sudah lengkap. Are you ready? Saya ready. Okey, mari kita mulakan berlawan memasak. Alright semua, kita berada di lokasi cabaran untuk episod ini. Mana kita, Bison? Kita sekarang berada di Pantai Kaladana Muka. Tempat ini memang sangat cantik, memang sesuai untuk cabaran memasak kami pada episod kali ini. Sekarang ni angin sepoi-sepoi, memang sangat seronok memasak di sini. Untuk episod berlawan memasak hari ini, cabarannya adalah ulat mulung versus buton. Ya, betul. So, saya punya menu untuk hari ini adalah ulat mulung panggang. Dan saya pula, saya akan masak pinarasakan buton. Okey, untuk bahan-bahan untuk menu saya hari ini adalah utamanya of course ulat mulung, pucuk kantan, 5 kasturi, serai, bawang merah kecil, bawang putih, cili besar, sos ikan, kicap, sedikit gula, garam, cukup rasa dan daun buan. Okey, kamu punya pisau macam mana? Okey, untuk pinarasakan buton saya pula, saya guna buton ataupun ulat mulung yang masih lagi hidup, bukan yang sudah mati ya. Dan untuk kasih wangi, kasih sedap ini buton, saya guna bawang putih, limau kasturi, cili, halia, bawang merah, kunyit, garam dan penyedap. Baiklah, kita boleh mulakan berlawan memasak untuk hari ini, kan Bison? Ya, boleh. Jadi mari kita mula memasak. Yeah, jom. Saya kasih buka ini pucuk kantan dulu. Untuk resepi pinarasakan buton saya ni, saya guna halia sikit, mungkin lebih kurang setengah inci. Dan halia ni saya akan tumbuk. Hari ini saya jumpa kantan di pasar, so pakailah kantan ni. Kita kena buka dia sampai kita tengok dia punya isi dia, okey? Yang lembut. Seterusnya, saya mau guna kunyit sikit. Jadi ini saya akan terus tumbuk sampai jadi lumat. Chang, tadi Ya. kamu cakap pasal bunga kantan punya umbut kan? Betul. Ataupun batang bunga kantan yang muda. Betul. Dan kamu ada sebut pasal tuhau. Di Sarawak pun kamu makan tuhau pula. Di Sarawak kita pun makan tuhau, tapi di sini kita panggil dia tepus. Tepus. Jadi yang kau guna sekarang ni memang bukan tepus lah. Ini bukan tepus. Itu memang bunga kantan. Ya. Kalau di Sabah kan, Chang, Ya. tuhau yang popular. Kalau bunga kantan ni, kami selalunya makan dia punya bunga saja. Dia punya batang ataupun dia punya tangkai itu kami tidak makan. Kami lebih suka dia punya bunga saja. Pucuk kantan ni memang boleh makan, tapi tidak banyak orang yang tahu pakai kerana untuk mencari pucuk kantan ni lebih senang untuk mencari tepus. Oh, begitu. Dengan kantan ni, dia pakai dia punya bunga. Kalau kamu potong dia punya pucuk, memang tidak boleh berbunga kan? Jadi dia orang memang mau jual dia punya bunga kerana dia lebih popular. Macam di Sabah juga. Jadi sekarang ini saya sedang hiris nipis-nipis. Ini bawang besar. Ini bawang besar pun saya akan tumbuk juga sampai jadi lumat.
Kau siap sudah potong-potong kau punya Belum. bahan-bahan? Saya tengah tengok tadi kan ada 2 ekor sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mana 1 ekor? Itulah saya tengah cari nih. Jangan-jangan kau sudah makan begitu, tapi kau pura-pura tidak mau mengaku. Sini dia. Oh, dia melarikan diri. Dia takut kena masak tuh. Saya sebenarnya terasa tercabar juga lah sedikit. Kamu tengok sajalah cara si Acang masak kali ini. Banyak step, banyak bahan-bahan. Lepas tu ada lagi kayu-kayu untuk dia kasih asap dia punya ulat mulong. Hai, saya takut saja dia menang episod kali ini. Tapi tidak apa. Saya tidak gementar, saya tidak risau. Walaupun masakan saya kali ini sangat simple, sangat senang, tapi rasa tu tetap begini. Saya yakin saya akan menang. Kan saya tidak berasa nanti saya punya masakan. Saya tidak boleh testing dia. Jadi sekarang nih, saya bergantung kepada otak dengan hati saya sekarang ni ya, guys. Oke, sekarang saya mau tumis saya punya rempah-rempah yang saya sudah tumbuk halus. Jadi saya tuang minyak dalam kuali sedikit. Saya pakai minyak sebagai satu cara untuk buat kulit sagu ni crispy. Oh, begitu. Oke, minyak saya sudah panas. Jadi sekarang saya mau tumis. Saya akan masukkan halia, kunyit semua tuh. Dan saya akan tumis ini sampai jadi wangi. Saya gunakan pelapah dari pokok sagu ini. Kalau yang besar macam ni, okey. Kalau di kampung juga ada orang yang makan ulat mulung ni, dia panggang juga. Dia pakai daun buan ni. Daun buan ni dia akan masuk sini, tutup, lepas tu panggang. Saya faham sudah teknik Acang nih. Dia guna daun bawang merah, bawang putih. Lepas itu dia guna lagi tu pelapa, pokok sagu, dan dia akan bakar. Dan semua bahan-bahan kering ini akan mengeluarkan asap. Dan asap itu ada rasa. Dan saya rasa asap itulah dia akan guna untuk infuse rasa di dalam ulat mulong dia ni. Saya punya rempah-rempah ni wangi sudah. Jadi sekarang saya akan tuang air sikit. Nah, macam tu. Saya akan letak garam dan penyedap. Dan saya akan kasih biar ini rempah dia mendidih dan dia jadi kering. Dan lepas itu baru saya kasih masuk saya punya buton. Macam simple juga pisau no. Memang simple Cang, tapi rasa rempah sini memang sedap. Tidak boleh kalah kau punya masakan tu. Sebelum dia lari lagi, saya mau masuk saya punya di atas api, okey? Punya main lawak kau punya ni Cang. Saya mau kasih api itu besar-besar supaya dia tidak sengsara sangatlah. Dia ada rest in peace, laju lah, okey? Rest in peace Cang. Dari sini saya dapat hidu bau limau kasturi, bau kulit bawang, lepas tu bau entah apa-apalah bau yang saya dapat hidu ni. Memang wangi lah. Tapi ini lagi yang lebih wangi. Tapi saya hidu. Oh, punya wangi. Okey, Pison, sambil ulat mulung saya masak ini, saya akan buat sos untuk dia. Ada sos lagi pula, Cang. Betul. Cang, saya punya rempah-rempah ni sudah wangi. Jadi sekarang saya kasih masuk ini buton dalam sini. Begitu banyak cukup sudah. Oke, jadi kasih gaul sampai itu buton dia mati dan masak. Saya tidak mau masak terlampau lama, nanti rasa lemak dari buton itu hilang. Dan bahan yang terakhir, saya akan perah jus limau kasturi sedikit. Jus limau kasturi ini akan bagi rasa tuh yang wow macam tu, yang refreshing. Cang, Oi, saya mau gambar ni, nak boleh? boleh. Supaya kamu boleh ingat kekalahan kamu nanti. Tidak. Ini adalah bukti mulat mulong yang Chef Acang kalah. Ya, syukurlah saya boleh rasa saya punya sos lah. Okey, saya mau plating sudah. Jadi saya punya sos ni sebenarnya pakai barang yang sama juga tadi. Jadi dia akan masam-masam, masin-masin, ada pedas sikit juga. Macam saya mau ambil saya punya ni lepas celup sana saja. Baru kamu tahu. Tiadalah. Saya punya juga yang menang. Cang, saya punya ni siap sudah ni. Oh, saya punya pun final touch saja. Dan saya mau buat dia crispy sikit pakai panggang dia. Oh, tengok dia. Cang, saya punya sudah siap. Okey, saya mau plating sekarang. Okey, Pison. Kasih dia smoky dalam ini. Wah. Tengok tu, saya pun dah siap.
Tanpa membuang masa, saya menjemput Ajang dan Fison untuk menghidangkan masakan mereka. Hello. Wah, menariknya makanan tak orang dari Sabah. Jadi, apa nama makanan tu? Ini adalah Pina Rasakan Butot. Butot tu inilah ulat mulong. Resepi ni memang popular lah di Sabah untuk Pina Rasakan tu. Tapi Pina Rasakan Butot ni baru hari ni saya masak specially untuk kamu. Tok pula. Ini ulat mulong panggang. Saya bakar dia dengan pelapa, pokok sagu dan lapis dengan daun buan supaya rasa dan bau dia keluar. Dan dia punya cecah adalah bahannya sama, tapi saya letak lebih limau kasturi dengan sos ikan sikit. Okey, kalau macamnya kami try dulu masakan daripada Sabah sebab Okey. bau dah pernah langgar lah. Okey, dipersilakan. Okay. Ini pun ngepah nyaman. Sedap dia bilang. Ada rasa yang pun ngepah. Sedap. Nyaman lahnya si lantoh. Saya dah rasa hanya apa semua. Yang pun pera pun merasa kerap untuk siat saya merasa. Baik. Susah juga lah nak beri tulisan sebab dua-dua nyaman tapi ya letik. Pemenangnya adalah Acang. Okay. Thank you, bro. Thank you. Tebah. Tahniah. Memang saya akui kau punya memang sedap lah. Son, yang biasalah. Okeylah. Terima kasih. Jom. Siaplah. Saya dapat makan free. Memang patutlah masakan Acang ni menang episod kali ini. Memang sedap.